Audio Jungle. Audio Jungle. So boleh pakai raya ni. Ya Allah, cantik. Raya boleh, bila-bila pun boleh. Bila-bila pun boleh. Pergi bazar Ramadan pun boleh. Oh. So, untuk anda yang nak dapatkan peluang untuk dapatkan tudung Dark ni, eksklusif ni daripada Dark, so kena join program 50 menu authentic Thai. So, kita check dulu barang-barang yang kita beli tadi. Ini kalau pakai raya nanti kan, kena dengan tema raya tahun ni pula kan. Nanti kalau orang tanya kan, oh, pakai tu pun tak raya ni kan. One eternity later. Okey, kita dah selesai shopping 5 tudung Dark, eksklusif Dark untuk raya dengan puasa nanti boleh pakai. Okey, so kita nak bagi kat siapa ni, Mira? So, hadiah ni untuk yang berdaftar nanti PJJ 50 authentic Thai pada bila? Pada 9 Mac nanti. So, kita akan lancarkan program terbaru Chef Amir Online, 50 menu authentic Thai. Dan tudung ni boleh pakai bila ni, Mira? Boleh masuk je nak pergi kedai kat ke raya ni kan. Kan, kalau pergi bazar Ramadan pakai tudung Dark, oh, mantap. Okay, so jangan lupa join nanti program 50 menu authentic Thai. Aroi mak-mak.